مسائل الصالحين في الدارين آمين. إذا قال الحديث 16. لا قرأنا 16. انصر أخاك ظالما ومظلوما قرأناه. الحديث 17. قرأ. الحديث 17 من المعجم الأوسط الطبراني. وبه إليه قال أخبرنا عن العلامة سيد علي بن طاهر بن عبد الله بن طاهر الحداد مفتي جوهر قال أخبرنا عمي الإمام سيد صالح بن عبد الله بن طاهر شيخه مفتي جوهر ما شاء الله سبحان الله. المعمر الشيخ عمر بن عثمان بن محمد بن عثمان العمودي قال أنا الوجيه المفتي سيد عبد الرحمن بن سليمان بن يحيى بن عمر الأحداث قال أخبرنا الحافظ السيد محمد مرتضى بن محمد الزبيدي الواسطي النزيل المصري قال أخبرنا ابن سيد عبد الحي البحنسي قال أخبرنا الشيخ عفيف الدين عبد الله بن سالم الفصل المكي قال أخبرنا الشمس محمد بن علاء الدين البابلي قال أخبرنا سليمان بن عبد الدائم البابلي قال أخبرنا شمس محمد بن أحمد الرملي قال أخبرنا محمد بن عبد الرحمن السخاوي قال أخبرنا عز عبد الرحيم بن محمد عرف بابن فراد الحنفي المصري قال حدثنا أبو ثناء محمود بن خليفة المنجي قال حدثنا عبد المؤمن بن خلف الضميادي قال حدثنا أبو الحسن بن علي بن حسين بن مقير البغدادي قال حدثنا سحل بن فضل الأصفرانيني قال حدثنا أحمد بن علي بن ثابت الخطيب البغدادي قال حدثنا أبو الحسن علي بن عبد الله القاضي قال حدثنا أبو القاسم سليمان بن أحمد بن أيوب الطبراني قال حدثنا يحيى بن عثمان بن فالح والمطلب بن شعيب بن والمسعود بن محمد الرملي قالوا حدثنا عمران بن هارون الرملي قال حدثني أبو خالد الأحمر قال حدثني داود بن أبي هند عن شعبي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله عز وجل لا يعمر بالقوم الديار ويثمر لهم الآجال وما نظر إليهم منذ خلقهم بغضا لهم وقيل وكيف ذلك يا رسول الله قال بصلاتهم أرحامهم. هذا الحديث أخرجه الطبراني في معجمه الأوسط بهذا اللفظ والإسناد رواه أبو نعيم في الحديث عن الطبراني في ذكره ترجمة عامر بن شرحبيل الشعبي وقال الغريب من حديث داود وشعبي تفرد به عمران الرملي عن أبي خالد وروى خطيب في التاريخ عن أبي نعيم والقاغدي وكلاهما عن أبي القاسم الطبراني بإسناده هذا. ما شاء الله. الحديث بسنده من الشيخ محمد ياسين بن عيسى الفاداني إلى يبدأ من شيخه الحبيب علي بن طاهر بن عبد الله بن طه الحداد مفتي جوهر هذا المقبور في جوهر بارو وكان محدثا ومسندا beliau ahli hadis dan juga punya sanad dan banyak menulis karangan buku, diantaranya adalah datangnya Islam ke Asia Tenggara dan Uqudul Almas. Bahkan marra Syekhana Al-Haymar ada cerita masa ziarah kepada Al-Habib bin Tahir Al-Haddad. Ali bin Tahir ini gurunya Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Abbas. Anak muridnya Al-Habib Ali bin Tahir Al-Habib Ibrahim bin Aqil bin Yahya Mufti Taiz. Jadi satu hari katanya Al-Habib Ibrahim dia bertanya kepada Al-Habib Ali bin Tahir, katanya itu ke mana? Karena bermimpi antum, dalam mimpi anda lihat, dalam mimpi itu antum punya dada terbuka dan anda masuk dalam situ. Katanya lah Habib Ibrahim bin Aqil.
Wal Habib Ali bin Tahir Al-Haddan, kalau ana pun bermimpi ana punya guru Al Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas terbuka dadanya, ana masuk dalam. Ru'yatus Salihin apa namanya? Syu'batun min syu'bat al-wahyi. Al-wahyi bid'un min 70 bid'un wa 40 syu'bah. Wahyu itu ada 40 cabang lebih. Di antaranya adalah ar-ru'ya as-salihah. Mimpi yang baik. Cabang-cabangnya wahyu mimpi yang baik. Ya. Fahimtum? Bahkan Rasulullah SAW ada kalanya kalau dulu dengan para sahabat, dia bertanya, ada di antara kamu yang mimpi? Pernah segi waktu ada orang cerita dia mimpi, ya Rasulullah kalau mimpi, mimpi apa kan? Aku bermimpi, ya Rasulullah, aku punya kepala lepas. Lepas itu berguling. Aku kejar terus. Namanya orang mimpi bahasa Jawa boleh jadi. Kalau kata Nabi, kalau kamu mimpi yang tak elok, kamu jangan cerita. Bahkan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq pernah menceritakan tentang mimpinya kepada Rasulullah SAW. Dan ketika ada orang bermimpi di zaman Rasulullah, diceritakan kalau mimpi ini tak ada fungsinya, untuk apa Nabi tanya? Dalam majelisnya tanya, ada di antara kamu mimpi? Taib hadzakan ahadus sahabat mimpi, ya Rasulullah, aku bermimpi malam Lailatul Qadar malam 27. Kemudian katanya sahabat lain, ya aku bermimpi sama Rasulullah malam Lailatul Qadar malam 27. Ada lebih daripada seorang bercerita kepada Nabi. Kata Nabi, aku nampak mimpi kamu ini hampir sepakat, ijma'. Maknanya malam Lailatul Qadar malam 27. Membangun hukum daripada mimpi. Kalau mimpi tak ada unsur wahyu, maka tak akan dijadikan sebagai dasar hukum untuk Rasulullah SAW. Tapi setelah Nabi tak ada orang boleh hukum pakai mimpi lah. Zaman Nabi, sebab Nabi itu syar'i, memberi hukum. Dan beliau tidak memberi keputusan untuk menjadi hukum kecuali adalah wahyu. Wa man yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun. Dan ini kan jadi syiar, ini kan daripada mimpi. Ketika orang bertanya, bagaimana panggil orang supaya datang sholat? Ada pakai trompet, jangan trompet menjadi orang Yahudi gitu. Kalau begitu pakai lonceng menjadi orang Kristen. Sampailah sahabat Nabi bermimpi kumandangkan ada. Dan Sayyidina Umar juga. Kemudian Nabi mengatakan, ajarkan kepada Bilal. Jadi kan hukum sampai sekarang. Jadi mimpi ini, kalau mimpi baik, ia ada cabang daripada cabang wahyu. Cuma setelah Rasulullah, mimpi itu tidak boleh dijadikan sebagai satu sumber hukum. Karena pemberi hukum hanya Rasulullah SAW. Jadi kalau ada mimpi begini begitu, gimana? Jika ada mimpi yang baik dan mimpi itu tidak bertentangan dengan hukum contohnya, maka mimpi itu sebagai satu kabar gembira yang akan mendatangkan kebaikan. Kalau ada orang mimpinya berkaitan dengan hukum yang bertentangan dengan mimpinya, katalah mimpi itu kata boleh, hukum kata tak boleh, ikut mana? Hukum. Ya aku mimpi lah, aku mimpi Rasulullah kata boleh. Nah, mimpi bukan menjadi sumber hukum setelah Rasulullah SAW. Dan itu wahakala Al-Habib Ali bin Tahir Al-Haddan, anak beliau berguru dengan Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas dengan silsilahnya sampai kepada baginda Rasulullah SAW. Katanya dalam hadis ini berbicara tentang faedah silaturahim. Katanya, Inna Allah Azza wa Jalla la yu'ammiru bil qawmi ad-diyar. Allah akan mengimarahkan dengan satu kaum negeri. Dan negeri itu akan diimarahkan, akan
dijaga, akan diberkati, akan dirahmati. Wa yusmir lahum al-ajal, yakni dan akan diberikan berkat pada usia mereka. Yani sudahlah negeri itu diimarahkan, subur, orang-orang yang diberi umur yang berkat. Wa ma nadhara ilaihim mundu khalaqahum bughdan lahum, tapi Allah tak pandang kepada mereka sebab mereka banyak berbuat dosa. Tapi dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala rezeki. Apa sebabnya? Qila wa kaifa dzalika ya Rasulullah? Dan bagaimana ya Rasulullah? Allah jaga negeri, kemudian diberi berkat negeri itu, walaupun mereka melakukan melakukan perbuatan dosa, yakni sengketa dipandang oleh Allah Taala. Katanya bisilatihim arham, sebab mereka jaga silaturahim. Yani silaturahim ini boleh menjadi sebab bala terhalang untuk turun. Boleh ada bil hadis, dikatakan bil hadis, aku tidak melihat bala yang lebih cepat akan diturunkan melebihi daripada sebab memutuskan dari silaturahim. Yani bala itu paling mudah turun kalau orang di negeri itu putus silaturahim. Lihatlah silaturahim ini jadi menyambungnya bahwa berkat dan rahmat, memutuskan yang membawa musibah dan bala. Walaupun bala itu tidak seharusnya berbentuk musibah datang, penyakit, dan tidak seharusnya. Musibah itu hidup tak tenang, tak berkat, rezeki tak cukup, disebabkan oleh kerana putus silaturahim. Man arada an yumidda lahu fil amrihi wa yuwassi' lahu fi rizqihi falyattaqillaha wa yasil rahimah. Barang siapa yang dia ingin dipanjangkan umur, diberi murah rezeki, maka bertakwa kepada Allah dan menyambung tali silaturahim. Khawatir putus silaturahim boleh menyebabkan hilangnya berkat pada ajal dan hilangnya berkat pada rezeki. Hada berkenaan dengan silaturahim. Walihada di dalam Al-Quran Al-Karim, hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Dalam Al-Quran Al-Karim Allah SWT berfirman, adakah kamu, yakni memberitahukan kekhawatiran, kalau kamu diberi kuasa, kamu akan melakukan kerosakan di atas muka bumi. Yang paling teruk adalah putus silaturahim. Yang diberikan perumpamaan perbuatan yang paling rosak dilakukan di atas muka bumi ini adalah putus silaturahim. Oleh sebab itu, apapun yang menjadi masalah antara keluarga, jangan sampai kepada putus silaturahim. Karena harga yang akan ditanggung pada putus silaturahim jauh lebih berat berbandingkan apa masalah yang menjadi sebab sehingga putus silaturahim. Orang hari ini putus silaturahim gara-gara proyek, gara-gara duit, gara-gara warisan, gara-gara salah paham, gara-gara tak maaf, gara-gara memalsukan signature, apa saja bentuk perbuatan salah yang dilakukan. Dalam kaidah itu, al-munkar la yuraddu bil munkar, al-ma'siyatu la turaddu bil ma'siyah. Munkar tak boleh tolak dengan munkar, maksiat tak boleh tolak dengan maksiat juga. La tu'aqib ahadan qad asallaha fika illa bimithli an tuti'allaha fihi. Janganlah kamu menghukum orang yang bermaksiat kepada Allah terhadap kamu, melainkan dengan cara kamu berbuat taat kepada Allah terhadap dia. Yani ar-raddu bil ihsan. Fala tastawi al-hasanatu wala as-sayyi'ah, idfa' billati hiya ahsan. Ada seorang sahabat Nabi datang mengadu kepada Rasulullah SAW. Katanya, Rasulullah, ada keluarga saya ini, saya buat baik pada dia, dia buat jahat pada saya. Saya beri kepada dia, dia tak bagi kepada saya. Saya sambung juga, dia tak sambung saya. Yani minta excuse supaya dia boleh buat sama seperti dilakukan oleh keluarganya.
ya kan? Dia bilang, karena sebagian orang akan menggunakan dalil itu, kalau mereka melakukan kepada kamu satu kejahatan, fa'tadu alaihi bimithli ma'tadu alaikum. Kita kena buat bermisal, sama, qisas. Dia putus, kita putus. Dia tak bagi, kita tak bagi. Itu ayat ada maksud yang berbeza daripada apa yang paham. Kalau tampar kita tampar kemudian dia. Kalau dalam mahkamah, ya qisas. Bukan kita suka-suka. Kalau dia curi duit kita curi duit dia, boleh mencuri. Ayat itu mesti dipahami sesuai dengan maknanya. Kata baginda Rasulullah, kalau kamu kekal berbuat baik kepada keluarga kamu walaupun mereka tidak berbuat baik kepada kamu, Allah akan sentiasa membela dan melindungi kamu selagi kamu berbuat demikian. Dan seakan-akan kamu melemparkan debu pada wajah keluarga kamu, yakni karena akan berbuat seperti kamu. Tidak diberi excuse oleh Nabi SAW untuk berbuat sama dengan apa yang dilakukan oleh keluarga yang tidak baik. Oleh hada sampai dijadikan hada putus silaturahim ini sebagai penghalang dapat maghfirah. Katanya pada malam nisfu Sya'ban semua dosa orang-orang bertaubat diampunkan oleh Allah kecuali maka baina akhihi sya'na. Orang yang ada masalah tak mau bercakap, putus silaturahim dengan kawannya atau dengan keluarganya. Yang ini tunggu sampai dia orang selesai baru mereka. Kalau tidak jangan diberi ampun. Yang kita korbankan tak dapat ampun gara-gara kita bermasalah dengan family kita, mungkin masalah duit, masalah tanah, kan masalah. Yang kita korbankan lebih besar daripada masalah yang menjadi sebab permasalahan kita dengan keluarga. Kita sudah buat baik dia, tapi dia tak nak, oke, kita pulang kepada dia. Yang penting kita tetap silaturahim, kita jaga silaturahim. Dia tak kasih, kita kasih. Dia tak datang ziarah, kita ziarah. Kecuali kalau tolak ziarah, ya. Itu gerak. الحديث الحديث الثامن عشر من سنن الكبرى للبيهقي. أخبرنا به الفقيه الشيخ أبو يمن سعيد بن محمد بن أحمد الخيودي الشهير بيماني المكي المدرس بالمسجد الحرام. قال أخبرنا السيد أحمد بن زيني دهلان. قال أخبرنا العلامة بشرى بن هاشم الجبرتي. قال أخبرنا شهاب أحمد بن علي الدمهوجي. قال أخبرنا الحافظ السيد محمد مرتضى بن محمد الزبيدي. قال حدثنا سالم بن محمد النفراوي الأزهري. قال حدثنا أبو ضياء علي بن علي الشبرميسي. قال حدثنا نور علي بن يحيى الزيادي. قال حدثنا شمس محمد بن أحمد الرملي الصغير وشهاب أحمد بن محمد القليوبي وأحمد بن قاسم العبادي. قالوا أخبرنا شيخ الإسلام القاضي زكريا بن محمد الأنصاري. قال أخبرنا مسند الدنيا محمد بن مقبل الحلبي. قال حدثنا صلاح بن أمير بن أبي عمرو المقدسي. قال حدثنا الفخر أبو الحسن علي بن أحمد عرف بابن البخاري. قال أخبرنا أبو بكر الحافظ محمد بن عبد الله بن حبيب العامري. قال حدثنا قاضي القضاء أبو علي إسماعيل بن أحمد بن الحسين البيهقي فيما قرأت عليه. قال أنبأنا والدي الإمام الحافظ أبو بكر أحمد بن حسين بن علي بن موسى البيهقي. قال أخبرنا أبو عبد الله الحاكم. قال حدثنا أبو بكر أحمد بن إسحاق الفقيه. قال أنبأنا محمد بن أحمد بن نضر. قال حدثنا معاوية بن عمرو. قال حدثنا زائدة عن أبي جناب الكلبي عن يزيد بن البراء بن عازب عن أبيه قال كنا جلوسا في المصلى يوم أضحى فأتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم فسلم على الناس ثم قال إن أول منسك يومكم هذا الصلاة. قال فتقدم فصلى ركعتين ثم سلم ثم استقبل الناس بوجهه
وأعطي قوسا أو عصا فاتكأ عليها حمد الله وأثنى عليه. هذا حديث حسن أخرجه البيهقي في السنن الكبرى بهذا اللفظ والإسناد، ورواه الحاكم في المستدرك قائلا صحيح الإسناد على شرطهما أو أحدهما، ورواه ابن ماجه. Nah, hadis yang ke-18 daripada sanad Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani sampai kepada Al-Bara' bin Azib. Katanya, kunna julusan fil musalla. Kami sedang duduk. Ramailah para sahabat. Fil musalla. Musalla di sini tempat salat. Boleh ia adalah macam padang yang ada tempat salat, atau ada sebuah tempat khas yang dijadikan sebagai salat 5 waktu. Kunna julusan fil musalla, atau dia merujuk kepada isim makan al-musalla, tempat yang akan dijadikan salat. Oleh hada menjadi perbedaan mana lebih afdal, atau salat hari raya ini salat di masjid atau di lapangan. Merujuk kepada peristiwa di zaman Nabi SAW antara musalla ini adakah tempat padang khusus yang dijadikan tempat untuk salat, walaupun bukan permanen seperti mana surau atau masjid. Kuna jurusan bermusalla, tempat salat. Yauma Adha, yakni hari raya Idul Adha. Diberi nama hari raya Idul Adha disebabkan ada amal ibadah udhiyah yang disunahkan pada hari raya Idul Adha. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar. Fasalli li rabbika wanhar. Salatlah kamu, merujuk kepada salat al-adha. Wanhar, lalu tunaikanlah ibadah kurban. Yakni ibadah kurban dilakukan setelah melakukan salat. Fa'atana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasallam ala nas. Lalu Nabi datang dan mengucapkan salam kepada kaum muslimin. Istihbabus salam lil al-majid, orang yang datang. Jadi dalam salam ini yang datang mengucapkan salam kepada yang ada di dalam. Kalau yang menaiki kendaraan, salam kepada yang ada di bawah. Kalau berselisih tangga, yang di atas turun, salam kepada yang di bawah sedang menuju naik. Yang muda, salam kepada yang lebih tua. Murid mendahului salam daripada gurunya. Karena adab dalam mengucapkan salam. Wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Apa itu? Ya. Hal ataka hadits Mutafi' Ibrahim al-Mukramin idza dakhalu alaihi wa qalu salam. Qala salamun qaumun munkarun masyhur. La tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Kamu jangan masuk rumah kamu kecuali kalau minta izin dan mengucapkan salam. Fil hadis, kalau kamu masuk rumah ucapkan salam, karena salam kamu membawa barakah kepada orang atau kepada rumah yang kamu diami. Jadi salam ini menjadi dasar penghubungan pertemuan antara kaum muslimin. Sudah jumpa satu dengan yang lain. Ayuhan nas afshus salam wa aqimut ta'am. Sallu bil lail wan nas niyan tadkhulul jannata bisalam. Wahai manusia, sebarkan salam. Beri makan pada orang. Salatlah di waktu malam dan orang tidur, maka kamu akan masuk surga dengan mudah. Wa lan tadkhulul jannata hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahabbu. Awala adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshus salama bainakum. Ya, kalimat salam ini ada di antara kaum muslimin dengan maknanya yang sebenar. Kalau kamu tak akan masuk surga kecuali kamu beriman. Kamu tak akan beriman kecuali kamu saling kasih mengasihi. Maukah kamu kuberitahukan akan satu amalan yang kalau kamu lakukan kamu akan saling kasih mengasihi, yang dengannya kamu beriman, yang dengannya kamu akan masuk surga. Afshus salam bainakum, sebarkan salam antara kamu. Sebarkan salam bukan assalamualaikum, maksud diumpat di belakang.
Assalamualaikum, tapi dia dizalimi, difitnah. Assalamualaikum, tapi dia dicaci, dimaki. Mana salamnya? Assalamualaikum, salam sejahtera untuk kamu, keselamatan untuk kamu. Kalau hadis salihin pernah ditangkap oleh satu rajul dengan Imam Syafi'i, pernah ditangkap oleh Harun Rasyid dan dituduh fitnah memberontak. Beberapa orang yang ulama yang kena tangkap kena hukum. Sampai giliran beliau ketika berjumpa dengan Harun Rasyid masuk, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dijawab spontan oleh Harun, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Amirul Mukminin, engkau sudah jawab salam aku, maka aku sekarang merasa aman daripada hukuman engkau. Kalau bagi salam pada aku, Waalaikumsalam, untuk kamu selamat. Nanti aku selamat daripada engkau. Terkejut Harun Rasyid dan perangkap dan itu. Kenapa yang menyebabkan engkau boleh selamat daripada aku? Ya, aku akan explain kepada engkau. Dijelaskan satu-satu oleh Imam Syafi'i berkenaan tumpahan yang palsu kepada beliau, sampailah Harun Rasyid menyadari dan minta nasihat kepada Imam Syafi'i selamat daripada hukum karena salam. Oleh karena salam ini bukan sekedar ungkapan, tapi salam itu praktikal. Orang lain dalam salam mesti selamat daripada kita punya tangan yang suka komen. Al-Muslim man salima al-muslimuna min lisanihi. Orang Islam itu orang Islam lain selamat daripada mulutnya dan tangan. Hada wa sallam ala nas, Nabi ucapkan salam kepada orang. Summa qala inna awwala mansaki yaumikum, yakni apa yang ibadah pertama yang mesti dilakukan pada hari raya Idul Adha ini as-shalah, ini salat hari raya. Fataqaddama wa shalla rak'atain. Maka Nabi masuk untuk mengimamkan salat. Thumma sallama, selesai salam, thumma istaqbala 'ala nas, dan menghadap kepada orang kaum muslimin untuk menyampaikan khutbah. Wa utiya qausan aw asan, diberikan qaus, itu busur panah, dan atau tongkat. Fattaka 'alaiha, kemudian Nabi bersandar dengan tongkat itu sambil menyampaikan khutbah. Fahamidallah wa asna 'alaihi, memuji kepada Allah dan menyampaikan khutbah. Jadi perbezaan pendapat ulama berkenaan dengan tongkat yang diberi atau kaus yang diberi, pedang yang diberi. Adakah itu untuk Nabi bersandar ataupun ia menjadi sunnah ketika khutbah? Oleh hada dalam khutbah Jumat kita pegang tongkat. Yang melihat kalau itu adalah satu sunnah, maka disunnahkan memegang tongkat kepada khatib ketika menyampaikan khutbah dengan tangan kiri, menerimanya dengan kanan, memegangnya nanti ketika khutbah dengan tangan kiri. Nah, kalau tidak ada apa sajalah ya yang boleh dijadikan sebagai pegangan itu. Nah, kalau time COVID itu hari kan itu apa namanya, penyapu punya pegangan itu, buka ribunya penyapu ya. Orang-orang khutbah di rumah masing-masing ya. Lalu pakai handphone juga. Apa dia berani khutbah mereka belok depan keluarganya. Nah, waktu yang kawasan battaka 'alaiha fahamidallah wa thana 'alaihi. Ada pada hari raya Idul Adha. Allah Ta'ala a'lam bis-shawab. Kita akan sambung pada hadis yang berikutnya yang ke-19 ya. Kita nahawal untuk khatam sebelum pelajaran balik ya. Ada jawabannya. Kabiha hadis. Ada kamu? InsyaAllah balik di waktu insyaAllah. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Alhamdulillah. Syekh Muhammad Yasin dan musyrik sanad ila Allah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita alhamdulillah hadirat Nabi sallallahu alaihi wasallam.
مالك الذين يرحمون بآيات المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين.